Hai, Assalamualaikum. Okey, hari ini Teacher Zati nak buat satu aktiviti berdasarkan buku tunas. Okey, aktiviti hari ini aktiviti contengan. Okey, contengan ni senang je. Macam ibu bapa boleh bagi ke anak krayon ataupun pensel dengan kertas A4, bagi diorang melakar apa yang diorang nak. Lepas tu, dengan kemahuan dia sendirilah, macam dia nak buat bentuk apa, biar je. Sebab untuk aktiviti ni, dia boleh memupuk lagi kemahiran aktiviti menconteng dan menggalakkan kanak-kanak meningkatkan lagi dia punya kreativiti mereka, kreativiti mereka melalui kertas lah. Okay, selain itu juga untuk perkembangan aktiviti ni, perkembangan kreativiti lah. Okay, Assalamualaikum.